Ikan sambal, I think. Ikan goreng sambal. Ikan goreng sambal pun senang juga. Okey, kalau ikan goreng sambal. Ikan dengan cili, I think. Sambal. Of course, ikan lah. Ikan. Lepas tu, cili mesin, bawang. Salt sikit. Putih, bawang merah. Lepas tu kalau ada add on sos cili, sos siram, sos tomato ke. I don't know, that's it. Bawang yang potong-potong-potong ataupun tomato depends on orang lah nak makan macam mana. Something sikit, okey lah. Assalamualaikum semua. Jumpa lagi saya, Chef Naim. Jadi macam mana puasa anda semua? Okey ke tak okey? Kalau tak okey, cubalah perbaikikan dia. Okey, jadi untuk kali ini macam biasa saya akan tunjukkan menu yang mudah. Paling senang, paling mudah nak buat. Yang kali ini saya akan tunjukkan cara nak buat ikan goreng sambal. Cara dia mudah. Untuk ikan ni saya tak ada letak kunyit. Saya pakai garam je. Parut-parut garam sikit, garam sikit. Sebelah ni ada lada hitam, alang-alang ada. Pakai terus. Masukkan terus. Orang kata ni macam sikit western lah kan. Adalah sikit-sikit. Tukar-tukar selera sikit. Asyik kunyit, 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 kunyit. Gaul sikit. Okey, bagi sebati. Sama je macam kalau kita pakai kunyit pun. Tapi yang ni sebab saya tak ada pakai kunyit. Kunyit pun tak ada. Saya pakai garam je cukup. Okey, jadi minyak pun dah panas. Kita akan terus masukkan. Ikan ni akan meletup sikit, jangan risau. Dekat wawal. So, saya pun akan lari je. Okey, jadi ikan dah masuk dekat dalam kuali. Jadi kita akan biarkan dia garing sebentar lah. Sebab itulah kita kalau boleh masukkan ikan adalah waktu dia betul-betul kuali ni dah panas, minyak ni dah panas supaya dia tak melekat dekat kita punya kuali ataupun periuk yang kita pakai tu. Jadi dia tak melekat. Sedang elok ke dia nak gerak-gerak. Dan saya akan biarkan dia garing. Garing macam mana kita goreng ayam, macam tu juga kita goreng ikan kita. Nampak? Okey, jadi kita boleh terbalikkanlah sedikit ikan ni. Ikan ni sebenarnya kalau tak ada kunyit pun sedap. Sebab ikan ni dia memang ada rasa dia yang tersendiri. Kalau buat ikan goreng ni memang nak kena garing. Sebab apa? Saya suka makan dengan tulang-tulang ke sekali. Sebab tu saya suka pilih ikan yang sederhana ni. Maksudnya kecil-kecil je. Jadi bila kecil ni satu, dia murah lah. Dan yang keduanya, bila kita makan, kita boleh makan semuanya sekali. Hingga kepala dengan tulang tengah ni. Kan sedap macam tu makan. Selagi dia tak garing, kalau anda rasa macam dia tak sama warna ataupun warna dia tak bertukar kepada warna keemasan ataupun bila anda tekan-tekan, dia masih lagi lembik-lembik, jangan angkat. Dia akan jaga dalam kuali sampai dia garing. Senang je. Okey, jadi sementara nak tunggu ikan kita ni masak lah kan. Sekarang saya akan potong dulu kita punya bawang besar. Sebab kalau nak buat sambal, memang kena ada bawang. Jadi kita akan hiris kita punya bawang. Okey, jadi bagi saya ikan ni dah siap ni. Saya akan angkat dia. Sebab warna dia macam ada letak kunyit. Semuanya bukannya sebab apa. Faktor kita goreng ikan tu. Jadi kalau kita goreng betul-betul ikan ni kan. Nampak? Dia punya warna pun menarik apa? Nampak macam ada kunyit kan? Tapi sebenarnya tak ada kunyit pun. Okey, jadi sekarang saya akan kurangkan sedikit minyak. Kita biarkan dia sejuk sedikit. Dan kita akan masukkan je bawang kita dalam. Okey, seterusnya masukkan sekali asam keping sedikit. Ini nak bagi dia rasa masam-masam sikit. Lepas tu dia akan potong sedikit rasa pahit-pahit daripada cili bo kita tu. Saya akan masukkan sekali kita punya bawang putih. Masukkan terus. Nampak? Api pun tak buka lagi ni. Sebab saya tahu tadi kan kuali kita masih berasap-rasap. Jadi sekarang ni kita nak bagi dia turun sikit suhu dia. Supaya dia tak panas sangat. Dan bila dah macam ni, baru saya akan buka. Maksudnya dia punya suhu tu kita tahu dia tak terlampau panas sangat lah. Kalau masak bawang, mesti nak kena bagi layu. Bagi dia warna perang-perang sikit. Baik. Jadi dah pun siap ni kita punya bawang. Dan sekarang saya akan masukkan kita punya cili bo. Ataupun orang panggil cili giling lah. Tak kisah kalau anda rasa nak kisar pakai cili hidup boleh. Nak pakai cili kering boleh, nak beli yang dah siap pun boleh. Masukkan terus. Bila kita dah masuk sambal ni, kita memang nak bagi dia pecah minyak sikit. Sambil-sambil tu saya akan masukkan sedikit garam dan sedikit gula. Sebab bila kita masukkan gula dalam cili kita ni, dia punya rasa akan lagi seimbang. Kalau tak, dia punya rasa macam pahit-pahit sedikit kan. Pahit tu yang tak best tu. Jadi saya dah tutup api pun. Dan sekarang saya akan masukkan balik ikan kita dalam. Api dah tutup. Jadi kita gaul je lah. Okay, sekarang kita dah hidangkan dia. Jadi kita boleh terus hidang. Ikan ni kecil, jadi waktu nak masak pun tak lama. Kos dia pun murah kan. Nampak? Okey, jadi yang ada sambal lebih-lebih ni, memang kita akan tuang dia kat atas ni. Sebab inilah faktor dia ataupun orang kata inilah buatkan dia killer-killer, the best. Dah pun siap. Jadi untuk anda dekat rumah, jangan pening-pening tak tahu nak makan apa, boleh terus buat ini. Yang saya masak ni, ikan goreng sambal. Jadi untuk anda dekat rumah, selamat berbuka.